Hari ni saya kat kebun. Okay? So, saya nak tunjuk benda simple saja dalam hidup kita ni untuk kita sihat. Iaitu dia panggil earthing ataupun grounding. Bahasa orang Melayu kita, okay? Pijak tanah. Buka kasut ni. Okay? Buka stokin. Potok hujan. Okay? So, pijak tanah. Ni. Kamera dekat sikit. Pijak tanah dengan tapak kaki kosong ni. Kena rumput, kena tanah. Benda yang paling simple. Buat kalau boleh 3-4 kali dalam masa seminggu. 30-45 minit. Paling elok waktu pagi. Antara pukul 9 hingga 11 pagi. Sebab apa? Simple je kan? Buka kasut, jalan. Tetapi efek dia sangat bagus untuk badan. Dia akan buang charge-charge yang tak elok daripada badan kita. Terutama charge positif. So jadi, dia akan mengurangkan keradangan dalam badan kita. Improve kita punya fungsi jantung, paru-paru. Sebab dia tingkatkan peredaran darah, blood flow. Okay? So jadi, dia akan meningkatkan kesihatan diri kita, terutama immune system. Benda simple, tapi ramai orang Pekan, orang KL dah lupa. Tak ada nak buat. Sebab duduk dalam bangunan, tak kena cahaya matahari, tak pijak ni. Tak pijak tanah. Asal-usul badan kita daripada tanah. So, badan kita lebih mesra dengan tanah ni. So jadi, barulah kita sihat. Kurang masalah anxiety, kurang masalah penghadaman, kurang masalah susah nak tidur, kurang masalah sakit sendi, sakit badan, sakit otot semua. Okay? Jangan lupa buat grounding, earthing ataupun bahasa kita pijak tanah.